Perkembangan terkini Sukmar Johor, sebanyak RM6.45 juta diperuntukkan tahun depan untuk penyelenggaraan venue-venue Sukan Malaysia menjelang penganjuran Sukma di negeri berkenaan pada 2022. Menurut Exco Pelancongan, Belia dan Sukan Negeri Dato' On Hafiz Ghazi, venue-venue tersebut juga akan menjadi latihan semua atlet di bawah program Majlis Sukan Negeri Johor MSNJ selain bakal digunakan untuk pertandingan sepanjang 2021 hingga Sukma Johor 2022. Penjelasan juga sudah dibuat oleh semua pihak berkepentingan bagi memastikan perkara ini tidak berlaku. MSNJ, Perbadanan Stadium Negeri Johor PSNJ, MBJB, MBIP, KPRJ dan agensi-agensi lain telah bermesyuarat beberapa kali bagi tujuan penyelarasan. Beliau menjawab soalan-soalan lisan dalam persidangan Dewan Negeri Johor ke-14 di Kota Iskandar, Iskandar Puteri. Tambahnya, beberapa kejohanan juga akan diadakan di fasiliti-fasiliti baru bergantung kepada situasi COVID-19.